Unit 9. He can run. 1. This is. 2. Great. 3. Train. 4. Be on vacation. 5. Eat. 6. Bird. 7. What's the matter? 8. Smell. 9. Great vacation. 10. See. 11. Catch. 12. Play music. 13. Ball. 14. Shoes. 15. Good job. 16. Here. 17. Nose. 18. Butt. 19. Jeans. 20. Can't. 21. Jump. 22. Beach. 23. Right. 24. Hand. 25. My friend. 26. Dance. 27. With. 28. Make. 29. Pants. 30. Brush my hair. 31. Where. 32. Sky. 33. Can. 34. Music. 35. Read. 36. Shirt. 37. Like. 38. Wash. 39. Fly. 40. Run. 41. Ward. 42. District. 43. In the sky. 44. Taste. 45. Brush. 46. Walk. 47. Talk. 48. Street. 49. Tongue. 50. Touch. 51. Now. 52. Sense. 53. Plane. 54. City. 55. Walk to school. 56. In. 57. Rain. 58. Take photos. 59. Vacation. 60. I. 61. In the rain. 62. Baby bird. 63. Where. 64. Cake. 65. New. 66. Ride a bike. 67. Play soccer. 68. Ear.